Assalamualaikum. Hari ni kita nak buat Frasvåfflor. Bahan-bahan: mula-mula, masukkan air sparkling dalam tepung gandum. Kemudian, kacau ya. Fras bermaksud rangup dalam bahasa Swedish atau Swedia. Wafflor maksudnya waffles. Ambil mentega dan cairkan sedikit. Ambil dan pukul whipped cream. Dalam video ini, saya gunakan tepung gandum pisang. Sebab itu, tekstur dia nampak gelap sedikit. Tapi, anda juga boleh menggunakan tepung gandum yang biasa. Sekarang, saya pun dah pukul whipped cream ni selama 6 minit. Masukkan whipped cream yang telah dipukul tadi ke dalam adunan tepung gandum. Anda juga boleh tambahkan 1 sendok makan mentega cair. Kemudian boleh gaulkan bahan-bahan tersebut dengan garpu. Sediakan waffle iron anda. Bila dah panas, sembur atau sapukan dengan cairan mentega. Ini bahagian yang paling susah atau sulit ya. Sebab ni anda kena tahu berapa amount dia atau agak-agak nak letak ya ke dalam waffle iron tersebut. Jadi anda perlu berhati-hati. Tengok tu, nampak sempurna. Kemudian, ulangi prosesnya sekali lagi. Anda boleh makan waffle yang rangup ini bersama ais krim atau krim putar. Dan selamat menjamu selera.